Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Memandangkan kelas Pak Ibnu Sina masih lagi antara kelas yang masih ketinggalan dengan Google Classroom. Jadi, teacher nak rasa, nak tunjuk cara macam mana nak awak nak login. Okay. Okey, di sini mula-mula sekali awak mesti log masuk. Okey. Apabila awak log masuk. Sekejap eh. Okey, log masuk. Awak mesti guna email awak. Okey, kat sini kita guna email belajar. Ya. Email belajar, contoh ini. Okey, sampai dekat kawasan ni ada tiga ikon. Okey, bila awak guna laptop akan nampak macam ni, awak klik murid di sebelah kanan atas. Okay. Tengok cursor ni ya, tengok cursor ni bergerak ke mana. Okey, ini ialah laman digital learning dan awak kena biasakan diri dengan yang ini sebab kita belajar daripada rumah. Okey, melalui online training, macam-macam assignment awak boleh dapat daripada sini bergantung kepada guru subjek awak. Okay, kalau guru subjek awak suruh masuk ke sini, awak dah tahu dah. Okey, so untuk tugasan, okay, awak mesti klik dekat bahagian okay, sebelum tugasan lah untuk pelajar yang baru nak masuk. Klik dulu dekat email lah, sampul warna biru ni. Okay, klik email. Tunggu sehingga dia download. Okey, keluar sampul merah ni. Okey, awak carilah nama teacher. Nama saya Saima binti Ahmad. Okey, ada bahagian yang dia invite. Okey, class invitation. So, macam yang ni, pelajar ni dia dah terima. Jadi tak apa, klik saja. Okey, okey. Klik message ni. Okey, dia akan sebutlah nama pelajar tu. Okey, dia akan sebut nama pelajar tu. Hai, ha, Syufana Nazmi. Okay, ini ada invitation, jadi awak akan klik join. Apabila awak klik join, awak akan dibawa masuk ke kelas tersebut. Okay. Dengan itu, awak akan secara rasmiah telah join kelas yang saya buat untuk awak. Okay. So, untuk yang ni, kelas ni adalah kelas Sains 2 Ibnu Sina. So, kalau untuk kelas bio, awak akan assign masuk kelas bio lah. Okay. So, untuk buat assignment pula, apabila awak masuk kepada bahagian menu murid yang tadi, saya patah balik ya. Untuk buat assignment, apabila awak log masuk bahagian menu murid, awak jumpa ikon ni, roket. Okay, aktiviti awak klik roket tu. Okay, di sini awak klik Google Classroom. Okay, dalam ni nanti awak akan terima macam-macam subjek. Selain daripada bio, ada fizik, ada kimia, ada pendidikan Islam. Bergantung kepada guru subjek awak lah jika dia nak guna. Okay, so yang ni kelas dia adalah kelas ibu sini. Apa saya klik je yang ni. Klik pada folder tersebut. Dan awak nampak kursor saya tunjuk dekat perkataan class word. Okay, kalau awak nak respon dekat saya, awak klik je dekat komen ni. So, contohnya awak boleh klik sini. Hi teacher. Letaklah senyuman sikit kan. Okay. Dan awak boleh juga klik dekat perkataan classwork ya untuk tengok assignment awak. Okay, so track your progress. Ha, okay. Sini ada macam-macam assignment dan awak boleh klik pada setiap assignment ni. Ada yang awak kena baca arahan kat dalamnya. Okay. So, saya masukkan arahan dah di sini. Awak baca elok-elok arahan. Okay. Kalau kena hantar dekat komen, awak akan upload dekat komen. Okay. Kalau awak kena jawab pada sheet yang saya cipta, yang saya bina, contohnya dalam Excel, maka awak akan jawab di sini je. Okay, contoh yang awak boleh jawab, awak akan double click. Okay, double click pada ruangan tersebut.
dan dia akan menyalalah untuk awak type. So awak type lah. Aku cakap kat sini per 100 gram 98 dan kat sini hasil darab dengan 4.2 joule akan dapat 657. Contoh. Okey, contoh. Untuk pengetahuan awak juga, kat sini kita memperkenalkan teknik buat kerja dalam Google Drive. Apabila awak buat kerja dalam Google Drive, awak tengok cursor ni ya, awak tidak perlu save. Okey. Awak tidak perlu tekan save kerana dia akan save secara automatik. Okey. All changes save in Drive automatically. Untuk submit assignment, awak tekan sahaja share kat sini ya. Okey, dan saya akan terima lah. Saya akan terima assignment awak untuk pemarkahan. Okey. Lepas tu kalau sini awak upload video, kalau ada apa-apa assignment video kat rumah, awak upload juga di sini. Okey. So, setakat tu dulu. Okey. Terima kasih.